Okey, kita sambung soalan 10, soalan kedua untuk bahagian B. Okey. Okey, um, so soalan ini adalah soalan form 5 bab 2. Okey, terutamanya 2.4 lah. Raja 1.1 dan 1.2 menunjukkan dua litar dengan bateri P dan bateri Q yang digunakan untuk menentu, menentukan daya gerak elektrik dan rintangan dalam bagi setiap bateri. Okay, so jadual 10.1, 10.2 menunjukkan bacaan voltmeter dan ammeter apabila switch bagi setiap litar terbuka dan tertutup. Okay, di sini kita tengok kita ada perintang yang sama, ammeter, switch pun sama, okay, bateri, um, kalau kita tengok sepatutnya sama kan 15.0 volt semasa dia tertutup. Okey, kita ada voltmeter. So bila switch dia terbuka, so voltmeter sini dia akan mencatat nilai untuk uh, berapa voltan bateri. Okey, kalau saya guna perkataan voltan sebenarnya tak berapa betul. Okey, dia paling dia lagi betul adalah EMF lah ataupun DGE kVge. Okay, so formula E sama dengan V tambah I R kecil. Di mana E ini dia adalah daya gerak elektrik. Okay, dan V adalah voltan, I adalah arus dan R kecil sini adalah rintangan dalam bateri. Okay. So persamaan ini adalah seperti macam ini, seperti analogi macam ini. Okay. E adalah berapa sumber bekalan yang saya ada. Okay. How many do I have to supply? Okay. V ini adalah berapa yang saya guna. Okay. Berapa yang saya guna. Dan I out ini adalah tenaga yang hilang. Okay. Atau botan yang hilang. Okay. Botan yang hilang. Okay. Botan yang hilang disebabkan apa? Sebab untuk mengatasi rintangan dalam bateri. Okey, kita tahu dalam bateri ada dia ada positif negatif punya charge. Jadi bila mereka saling saling berlanggar, dia ada rintangan. Okey. Okey, so uh, kita tengok juga nilai uh, voltmeter untuk P dan Q berbeza. Okey. Dan juga bacaan emitter pun berhijau juga. Okay. So kalau you tengok uh, soalan uh, gambar 10.1 ini, so dia sebelum ini memang ada 15 volt. Okay. Lepas itu bila tutup, yang digunakan adalah 12 volt. Okay. Jadi yang hilang adalah berapa? 15 tolak 12, kita ada 3 volt yang hilang. Okay. So bila 3 volt hilang, emitter dia biar baca 2 ampere arus. Okey. Untuk gambar 10.2 ini, kalau mula-mula 15 volt juga, selepas itu dia hanya guna 10 volt. Jadi yang berapa volt hilang? 5. Okey, 5 volt yang hilang. Okey. Jadi 1.5 ampere adalah arus. Okey, 1.5 ampere adalah arus. Okay, ini agak penting lah. Sebab so, nanti kita akan tengok soalan. Okay. Jadi soalan pertama dia, apakah itu daya gerak elektrik? Okay, what is EMF? So basically, kalau you nak senang, kita tahu daya gerak elektrik adalah apabila switch dia terbuka lah. Okay, apabila switch dia terbuka, that means dia adalah voltan. Okay, dia adalah voltan apabila Swiss terbuka ataupun dia punya arus sama dengan kosong ampere. Dia tiada arus mengalir. Okey, tiada arus mengalir. Kalau nak definisi yang sebenar, okey dia sebenarnya adalah kerja yang dilakukan okey kerja yang dilakukan oleh suatu sumber ataupun suatu bateri untuk apa? Untuk menggerakkan menggerakkan satu kolom charge. Okey, satu kolom charge mengadilingi satu liter lengkap. Okey, satu liter lengkap. Tapi ini agak panjang kan? So kalau ini nak jawab botan apabila switch terbuka ataupun botan apabila arus sama dengan kosong ampere pun boleh. Okey. Okey, seterusnya kita nak bandingkan dua gambar ini. Bandingkan DGE utama, bandingkan bacaan voltmeter, bandingkan Ammeter apabila switch dihidupkan ya, switch dihidupkan. Pasu hubungan antara kekilan voltan dengan bacaan Ammeter Dan rintangan dalam. Okey, That means satu kehilangan voltan dengan baca emitter, satu lagi kehilangan voltan dengan rintangan dalam. Okay, right. Okay. So di sini first kita bandingkan EMF. Okay, daya gerak elektrik sebenarnya adalah sama. Okay, DGE adalah sama. Okay, so pertama ini dia sama lah, sama. Kedua, kalau baca voltmeter, kita nampak kalau baca voltmeter yang 10.1 dia lebih tinggi. Okey. 10.1 lebih tinggi. Okey, so uh, short form saya tulis saja 10.1 lebih tinggi lah daripada 10.2. Okey. Tapi kalau emitter, emitter kita nampak saja 10.2. Okey, 10.2 dia lebih lebih uh, ya. Ah sorry, sama jugalah. Raja 10.1 lebih tinggi daripada 10.2. Okey. Raja 10.1 lebih tinggi daripada 10.2. Okey, raja 10.2. Okey, hubungan antara kehilangan voltan dengan baca emitter. Okey, ini kehilangan voltan ah ha, bukan voltan tadi ya. Ha. So tadi saya dah tunjukkan contoh kan. Kalau raja 10.1 dia mula-mula 15 volt. Lepas tu dia tinggal 12 volt saja kan. Okay, dia guna 12 volt. So yang hilang adalah 3. Untuk raja 10.2 okay, mula-mula 15 juga tapi akhirnya tinggal 10 volt. So dia hilang 5 volt. So, kita tahu raja 10.1 arus dia lebih tinggi kan. Jadi dia punya hubungan, okey, kalau kehilangan voltan dia rendah, maka bacaan emitter akan akan tinggi. Okey. Kalau kehilangan voltan dia rendah, bacaan emitter akan tinggi. Okey, so semakin rendah kehilangan voltan, semakin tinggi bacaan emitter. Okey. Okey, dan satu lagi rintangan dalam. Okey, rintangan dalam. So, rintangan dalam ini sebenarnya dia dia adalah dalam formula I Alkecik. Okay. So kalau kehilangan voltan dia tinggi, maksudnya rintangan dalam pun tinggi juga. Okay. So semakin tinggi ketinggian voltan, ah, semakin tinggi kehilangan voltan, semakin tinggi rintangan dalam. Okay. Rintangan dalam. Okay. So here I show you the answer. Um, Okay. Okay, so yang pertama DGE sama. Okay, kedua baca voltmeter battery P lebih tinggi lah. Okay, lebih tinggi daripada hanya sepuluh point dua. Okay, kemudian baca emitter bagi battery P lebih tinggi. Ia okay, lebih tinggi. Semakin tinggi kehilangan voltan, semakin rendah arus. Okay, dan semakin tinggi kehilangan voltan, semakin tinggi rintangan. Okay, semakin tinggi rintangan. Okay, next. Okay, bateri yang mempunyai rintangan dalam dalam disambung uh, secara bersiri dan berselari seperti yang ditunjukkan dalam Rajas Pemaisa 3 akan mempengaruhi kecerahan mentum. So, kita boleh nampak uh, mana satu lebih cerah. Yang ni lebih cerah kan So kan mengapa Okay, so apa beza kalau kita pasang secara bersiri dengan serari Kalau siri Okay Kalau siri You tengok dia punya bateri sini dua Yang dekat sini Bateri ada dua dan dua juga Okay, that means dia punya Dia punya uh, Dia punya DGE adalah sama Okay, DGE adalah sama. Sebab kalau you masih ingat volt V, ya, v, v dia adalah selari. Kalau dia selari, uh, dia punya voltan adalah sama nilai. Okay. Contohnya kalau kita ada yang litar seperti ini kan. Kalau ini 12 volt, ini pun 12 volt, ini pun 12 volt. Okey. So sama-sama je. So DGE dia sama. Tetapi kalau kita pasang secara selari apa yang berubah rintangan okey di sini kita nampak bateri bila pasang secara selari rintangan dalam sebenarnya akan berkurang okey kita boleh guna formula 1 per R sama dengan 1 per R1 tambah 1 per R2 lah ini untuk uh, bateri okey so rintangan dalam sebenarnya dia akan ber, berkurang okey that's why dia punya arus akan lebih tinggi okey arus lebih tinggi jadi jawapan dia okay, Jawapan dia Pertama Lampu lebih cerah menggunakan Empat bateri yang dipasang secara selari okay, First you cakap Manakah satu lebih cerah okay. Pasang secara selari okay, Kenapa? Sebab empat bateri yang dipasang Selari mempunyai DGE yang sama dengan dua bateri yang dipasang sesili. Okey, Kemudian yang penting adalah rintangan dalam. Rintangan dalam adalah kecil. Okey, adalah kurang. Jadi kita punya arus lebih tinggi. Okey, arus lebih tinggi apabila bateri disambung secara selari. So ini adalah empat empat maka. Okey. Kemudian kita pergi kepada soalan uh, C. Gambar 10.1 menunjukkan sebuah ketuhar yang mengandungi filamen pemanas. Suzana menggunakan ketuhar itu untuk membakar kek. Dengan menggunakan konsep-konsep fizik, cadangkan dan jelaskan pengubah suai yang sesuai bagi elemen panas itu untuk meningkatkan kecekapannya. Jadi apa tujuan kita adalah kita nak dia panas. Panas dengan apa? Panas dengan cepat. Okay, panas dengan cepat. Jadi kita perlu komenkan ciri-ciri elemen pemanas ini. Okay. Kita nak komen ciri-ciri pemanas ini. So apakah cadangan dia? Di sini dia tak bagi you as expect. So anda kena fikirlah apa-apa jawapan saja yang anda pernah belajar. Okay. So lagi nanti fizik SPM mungkin dia pun jawab macam ini. Dia tak akan bagi you expect. Okay. It give you an open-minded question so that you can think anything that is related. Okay. Contohnya, ah kita macam mana kita nak dia panas dengan cepat. So you tengok bab ini dia adalah tentang rintangan kan. So kita nak rintangan yang tinggi. Okay, rintangan tinggi kan. So macam mana kita nak dapat rintangan yang tinggi. Okay. Kalau masih ingat topik 2.2, kita ada faktor kan. Faktor mempengaruhi rintangan kan. Okay, rintangan. So manakah satu lah. Contoh dia punya dari segi dia punya uh, ketebalan. Okay, ataupun dia punya panjang. Ah, ha. so semua ini anda boleh masukkan. Masukkan ke dalam. So contoh kita nak yang panjang. Supaya dia uh, dia punya rintangan lebih lebih tinggi. Okay. Anda boleh juga kaitkan dengan konsep haba. Okay, topik 4. 2.2 muatan haba tentu. Okay, kita nak dia muatan haba tentu yang macam mana yang tinggi ke rendah. Nah rendahkan supaya dia cepat panas. Okay kita nak muatan haba tentu yang rendah. Okay, aspek-aspek lain, of course you boleh uh, cakap tentang uh, contohnya dia punya kualiti uh, ke apa. Okay kalau you uh, you tahu dia punya nama nama contoh elemen panas lagi baguslah. Okey contoh kita pakai a uh, nikrom tungsten kan. Okey. Dan anda boleh juga letak apa? Dia punya takat lebur. Ah ha, takat lebur kan. Kita tak nak dia lebur dengan sangat mudah. Kalau suhu dia lebih tinggi, nanti kalau takat lebur dia rendah, dia akan lebur juga. Ah ha, jadi dia tak tahan. Okay. So jawapan Okey, buat dalam jadual, buat jadual seperti ini. Okey, pertama, aspek pertama, takat lebur tinggi and then penerangan tidak mudah berlebur. Kedua, watak haba tentu filamen rendah, penerangan mudah panas atau suhu cepat naik. Tiga, filamen dalam berbentuk gegelong. Okey, supaya dia lebih panjang atau rintangan lebih tinggi. Empat, filamen yang nipis atau diameter kecil supaya rintangan tinggi atau mudah panas. Okey, kemudian contoh nikrom atau tungsten atau wolfram supaya rintangan lebih tinggi. Okey, jawapan tulis dalam uh, jadual supaya lebih senang untuk penanda tengok. Okey, so ini adalah soalan 10.